من الهدى والفرقان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد وآل محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والحمدلله rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali saat Allah gilirkan perjalanan siang dan malam. Allah tutup tabir malam menjelang siang. Penyataan Allah SWT, wa ja'alna libasa wa ja'alna ma'asa. Kami jadikan malam itu sebagai pakaian untukmu, dan kami menjadikan siang itu untuk berpenghidupanmu. Ma'isyah dalam bahasa Arab. Kemudian kita di penghujung Zulhijjah, mendatang masuk Muharram, ada sedikit untuk kita bersama. Nanti di Muharram, supaya memperingati diri kita, Ashura dan Tasu'ah. Ashura di ke-10-nya, supaya kita mengingat diri dan keluarga kita untuk amalan. Tasu'ah itu juga dibahas oleh para ulama. Tasu'ah itu tis'ah dalam bahasa Arab itu 9. Sedikit saya singgung ini supaya awal-awal kita tahu. Nabi saat puasa pada 10 Muharram sempat dinyatakan oleh para sahabat dan melihat di Madinah Yahudi sedang berpuasa. Maka jawab Rasulullah, kita adalah umat yang paling afdal untuk berpuasa. Sebab Yahudi saat itu sedang memperingati kisah Nabi Musa alaihissalam diselamatkan oleh Allah SWT daripada tentera Fir'aun. Maka kata Rasulullah, kita lebih afdal untuk memperingati dan berpuasa pada hari tersebut. Masih pada situasi yang sama, ada juga yang riwayat lain, tambahan. Maka Nabi ketika ditanya orang, kan ini adalah puasa Yahudi. Maka jawab Rasulullah, tahun depan kita akan puasa hari ke-9. Ada 2 riwayat. Cuma Rasulullah tidak sempat ke tahun depannya, beliau wafat, meninggal. Di situlah ulama berselisih, apakah 10 atau 9. Untuk kita, kerana Nabi juga dah berpuasa 10, dan juga dia mengandaikan akan datang, akan puasa 9, Tasu'ah. Kalau dengar kalimat dia itu, maka kita ambil kesimpulan, lebih mudah ambil dua-dua atau boleh ambil satu-satu. Nanti ada pandangan ulama lain mengatakan di hari yang ke-11. Itu kerana faktor, andai kata kita tahu di sini yang ke-10, di sini yang ke-9, maka salah untuk puasa yang ke-11. Ada lagi pandangan itu. Okey, mungkin kerana faktor-faktor tertentu, tahu. Jadi, ketika ulama berselisih di situ, kita jangan bingung. Boleh saja. Okey, untuk kita ke 9, 10, 11. Cuma ada yang tanya, mana yang afdal? 9. Sebab itu, arahan Rasulullah untuk akan datang, jika beliau akan masih ada lagi. Itu kalau yang nanya afdal. Tapi salah. 9, 10.
11 itu kerana ada pertingkahan lain lagi. Jadi ulama kalau bertingkah kita nang mutakhir ini ada salahnya puasa. Cuma ada statement yang kita nak ambil untuk kita bersama. Ada riwayat mengatakan beramal pada bulan tersebut, pada hari tersebut, Allah lipat gandakan. Jadi persiapan kita. Kalau dikatakan lipat ganda, itu bahasa Indon itu lumayan. Bahasa lebih mudah, kita diberi Allah bonus. Tapi ada satu lagi penyataan, mun bolah maksiat pun lipat ganda. Jadi bahasa mudah, pakai bahasa kampung, sibuk main 4D lagi. Lambel dosanya. Contoh, paling kurang pun meninggalkan maksiat. Ini untuk bulan Muharram supaya kita jangan lupa di saat-saat untuk kita mempersiapkan diri untuk beramal. Saya menghitung kalau puasa saja diampun dosa yang dulu dan akan datang. Dah ada 2 tahun. Okay. Kalau ini juga dilipat gandakan, lepas puasa, Allah siapkan lagi kita di Muharram. Amal pahala kita. Allah siapkan lagi di Lailatul Qadar. Lagi lipat ganda. Bermakna dalam setahun berapa kita? Paling tidak itu, ada dalam 5 tahun. Dalam 1 tahun kita itu Allah beri peluang. Nanti pengampunan daripada Allah SWT. Lipat ganda amal dengan alasan, kalau kita mengutip pandangan Nabi Musa AS, umat Nabi Muhammad adalah umat yang pendek umurnya. Kita tu pendek. Nabi Nuh hampir 1000 dah. Umat yang lain itu ratusan. Yang kita paling pendek. Tapi Allah beri, bahasa mudah itu, berkah umur. Umur pendek tapi amalan banyak. Itu keistimewaan umat Nabi Muhammad. Jadi Muharram, jangan lupa untuk selain puasanya, amalan-amalan lain untuk Muharram. Kalau Indonesia terkenal menyantuni anak yatim di bulan Muharram. Anak yatim untuk bulan Muharram. Dia tinggal cerita ya, Muharram sebagai peringatan. Kita masuk ayat 153 Al-Baqarah, masih dalam cerita lebih umum, baik Yahudi dan umat Nabi Muhammad, Allah peringatkan. Cuma di terakhir kita itu, kita diperingatkan untuk supaya sentiasa mengingati Allah. Okay? Sebab di kalimat terakhir itu tentang zikir. Berzikir kepada Allah SWT di 152, Faskuruni askurkum. Hari itu dijelaskan oleh saya 3 dimensi zikir. Satu, pada lisannya, nyebut, itu lafaz zikir. Yang kedua, ketika kita membaca ayat Quran dan solat, itu juga zikir. Kalau kita mengambil definisi zikir itu, bahasa Arab artinya ingat. Kalau ingat, menyebut. Sebab itu, menyebut itu, subhanallah, itu lafaz zikir. Macam kita mendefinisikan solat juga. Okay. Solat secara bahasa, doa. Ketika kita sedang melakukan gerakan, seluruhnya, itu sedang kita berdoa kepada Allah. Apalagi memang ayat khusus mengatakan, dirikanlah solat untuk mengingatiku. Aqimus shalah li zikri. Surat 20, surat Toha ayat 14. Aqimus shalah li zikri. Kemudian Al-Quran itu sendiri juga disebut sebagai zikr, nama. Dan itu dikatakan kitab
sedang baca Quran, itu termasuk zikir. Kita sedang mengingati Allah. Zikir yang ketiga adalah tafakur alam. Tafakur alam itu merenung segala sesuatu, ingat kepada Allah. Maka itu zikir. Nangga tangan, ingat kebijaksanaan Allah. Nangga kebesaran Allah. Nangga pohon, daun, haiwan, langit, bulan, bintang, matahari, ingat kepada Allah. Itu tafakur. Kalimat zikir yang dipakai dalam rangka untuk kita itu sedang mengingati Allah dalam kondisi apapun. Ya. Nangga kuku, nangga daun sirih, nangga kulit limau. Saya teringat guru ketika ngajar di Madah Bandung. Nangga Bandung ingat Allah. Tapi nangga buah Bandung ingat Allah. Itu ma'rifatullah. Itu susah. Kebetulan Pak Kiai tinggal kawasan sawah. Saya cuti 3 bulan. Mondok di An-Najah, Bekasi. Bahasa kita itu dekat-dekat atas Riyadh Sri Aman. Cuti sekolah. Ngadap kitab. Yang Madah Bandung apa? Kamu lihat Bandung itu tinggal dalam tanah. Dan kadang-kadang tanahnya hitam, isinya putih. Betul tak, Bandung? Isi. Apapun situasi di luar, dia bersih. Tetap putih tak? Padahal kalau dia ditanam di tanah gambut, merah sih. Tetap juga putih. Kemudian tangga, kulitnya. Di kulit itu kasih sayang Allah. Allah membungkus untuk kita. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dibungkus bagus untuk kita. Selamat untuk kita. Macam limau juga dibungkus. Tapi bila lihat Bandung, kita bukan ada apa. Gila keras, gila aja sakit. Di situ marifatullah kita sih ada. Orang yang marifatullah, zikir, nangga barang ya, ingat dengan pencipta. Itu namanya tafakur alam. Wa fi anfusikum afala tatafakkaru. Pada diri kamu sendiri, kenapa kamu tidak mau merenung? Itu berlaku juga untuk yang lain. Fi afak, pada jagat raya ini. Mohon lihat buah lain lagi. 5 dah saya bahas itu. Kita nangga buah-buah yang lain yang Allah beri dengan kita. Tapi kebanyakannya itu Allah beri, Allah pelihara bagus-bagus untuk kita, kemudian Allah beri balit. Beri balitnya di sini, biji. Sebab membuah si berbiji, pasti ada rahsia lain. Batang, daun. Kalau kaktus, daun kan boleh tanam balit. Saya tahu, oh ya, lidah buaya. Lidah buaya daun juga akar. Mesti akar, daun, Allah beri balit untuk kita. Seadanya terbuang. Sehingga penemuan-penemuan mutakhir itu, bila Madah isi durian dengan biji durian lebih berkhasiat, saya pun pening palak juga. Isi durian dengan biji durian lebih berkhasiat, kan pening palak. Kemudian, dak pisang, walaupun isinya dimakan, kulitnya pun ada khasiat. Semangka, sama juga. Biji diguna, isi diguna, kulit pun berkhasiat. Maka, sayur kulit, nak makan dek. Khasiatnya tinggi. Okay. Belum lagi cerita nanas. Nah, di dalamnya berkhasiat. Nanas itu pun sudah berkhasiat. Nah, di dalam. Lagi saya buka dokumentari macam ni, buka buah
Ia pun kalau kita tahu teknik itu dah diatur bagus oleh Allah. Lumeh per lumeh. Serat per serat. Baik itu ketika cerita korban, saya nangga seorang melapah korban, mesti perlu pisuk besar. Pisuk kecil tajam cukup. Dia tahu sini tempat celah-celah, ngambil supaya tulangnya senang aja. Buka sikit cucuk tarit, buka sikit cucuk tarit, selesai kambing. Kita habis pecah tulang nak korban. Tahu teknik. Juga saya pernah tinggal kawasan Senen, Jakarta Pusat. Merhati orang melapah katak besar. Biru, hijau katak. Tekannya pala, taritnya aja, kulit, lalu terus telanjang. Saya nak teknik, bukan nak makan katak. Tapi nak ada orang beli. Tingkah alam sangka, kita milih nak ni mau. Nak tekniknya, lalu tunggu bogel katak lah. Bogel lah. Si tutup aurat. Tahu apa itu? Orang ilmu urut. Sini melekuk tulang. Dia tahu semua di dalam. Ini rahsia-rahsia Allah yang kita boleh berfikir, boleh mencari semua itu. Kalau di badan jadi ilmu kesihatan. Kalau di tanaman, itu menjadi rahsia rezeki kita kembali. Walaupun ada yang madah dengan macam ni tentang pisang berbigi, Ustaz. Pisang gala tu orang. Saya sih tahulah bab yang ada ilmu bab ya. Pisang gala berbigi. Adakah bigi yang boleh ditanam? Ya, dapat ya, kata Rasulullah. Ini pisang cerita saya kalau zaman Nabi itu tentang pertanian. Apa kata Rasulullah? Antum a'lamu bi umuri duniakum. Sahabat bertanya tentang ngetut tumbuhan. Kamu lebih tahu tentang urusan duniamu. Itu pun saya nak jawab secara umum juga. Nabi ngajar tentang alam jagat raya. Membuka rahsia melalui Quran dan wahyunya. Dan juga mukjizat. Tapi bukan Nabi untuk diutus untuk ahli pertanian. Nabi mampu membaca psikologi kemanusiaan. Tapi Nabi bukan diutus untuk menjadi ahli psikologi. Nabi menghukum dengan ketentuan yang dari Allah. Nabi bukan hakim. Pelik 86 siri peperangan, 21 siri Rasulullah mengemandoi perang. Adakah Nabi panglima? Perang. Ya, tapi bukan diutuskan untuk perang. Unik. Isteri ramai. Rumah tangga, baiti jannati, rumahku surgaku. Walaupun siada terpawai di rumah. Siada tapal. Kancil pun siada, yang ada hanya unta. Okay. Rumah sempit. Yang nak semayang terpaksa ngalih kaki Aisyah biliknya. Tapi baiti jannati, rumahku surgaku. Kita di rumah kenderaan bersusun. Kancil rusak, angsa, bagong. Tilam, tenggelam. Tapi si bahagia. Kenapa? Kemudian, Nabi kalau bersahabat itu sahabat kepada sahabat. Jadi sahabat kepada sahabat. Nabi lapar, sahabat lapar. Bila di tangga, rupanya berikat maki batu. Nahan lapar. Datang kepada Abu Bakar, ya Abu Bakar, wahai Abu Bakar, hendak ke ta'am. Kau ada makanan si. Ma'indi ya Rasulullah. Siada ya Rasulullah. Izan, kalau macam ya, kita pergi ke Umar. Datang kepada Umar, sama juga ceritanya. Ma'indah ke ta'am ya Umar. Kau ada makanan si. Ma'indi ya Rasulullah. Itu kalau dalam bahasa Arab, lembut sikit bahasa. Okay. Tapi Sayyidina Umar ngagak seorang kawannya, terus nyembelih kambing. Dapat. Rasulullah menahan lapar. Makna di situ dicirinya sahabat kepada sahabat.
Lebih mudah bahasa kita. Ya. Semua orang merasa dekat dengannya. Oh, itu istimewa. Mari saya ngajar tentang kepimpinan di MPP, Majlis Perbandaran Pendawan. Jadi saya kata kalau orang itu dekat dengan kita, semua orang merasa dekat dengannya, itu orang istimewa. Apalagi dia orang figure. Okay? Dari kita, bahasa mudah kita YB. Rasa semua dekat dengannya, itu orang istimewa. Okay? Walaupun bersedia untuk jumpa, tapi rasa dekat. Hai, dengan YB tu, okay. You, I dekat juga. Ada something. Mana YB tu dekat di hati. Dan boleh ke atas, boleh ke bawah. Dia boleh duduk pun ke atas, dia boleh duduk bawah. Itu istimewa, kepimpinan. Ada orang nak jumpa aja bodyguard dah 2. Dia dapat melalui, mesti melalui bodyguard dulu. Setiap usaha dulu. Boleh-boleh saja, tapi jangan kita itu keterlaluan. Okay. Kembali kita bersama. Ayat 153, ayat ini mengembalikan umat kepada hubungan dengan Allah, dan Allah beritahu akan menghadapi tantangan kehidupan. Tapi dengan 2 perkara ini menjadi solusi di dalam kehidupan. Auzubillah minasyaitanirrajim. Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bisabri wassalah. Innallaha ma'as sabirin. Ayatnya pendek. Ya ayyuhallazina amanu, kalau begitu ayat ini khusus. Yang dipanggil itu orang-orang yang beriman. Ista'inu bisabri wassalah. Minta tolonglah. Ini minta tolong di sini ini kepada Allah. Bisabri wassalah. Dengan kesabaran dan solat. Innallaha ma'as sabirin. Pertama kita nak cerita tentang isti'anah. Wasta'inu. Isti'anah itu dalam bahasa Arab. Mohon pertolongan. Baik di segi pengharapan, perbuatan, sikap dan tingkah. Itu minta tolong. Dan orang kadang-kadang minta tolong di mulut, harapannya ke lain. Ini saya terus terang. Dalam kehidupan kita, kadang kita berharap dengan seseorang, kita lupa dengan Allah. Ada masa kena. Confirm. Kelak, dia nolong. Last, dia dapat. Itu kita guna kaedah. Berharap kepada Allah, nanti tolong kepada manusia. Bahasa mudah saya senang faham. Nak minta tolong dengan YB, malam tu tahajud dulu. Ya Allah, bukakanlah hati. Jadi kita sih berharap kepada manusia, kita berharap kepada Allah untuk memurnikan isti'anah kita. Kadang confirm, kelak tidak nolong, hati-hati. Kita melepas Allah, isti'anah kita. Di sini tempatnya awal-awal ditegang isti'anah itu. Al-Fatihah. Ada perasaan ayatnya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami na'budu, menyembah, wa iyyaka nasta'in. Nasta'in di situ isti'anah. Cuma dalam surah Al-Fatihah isti'anah dingkah di belakang. Sebab Allah nak meluruskan dulu akidah, tauhid ditetapkan dulu. Nanti kalau tauhid dah bagus, pengharapan, rujukan, sandaran, keterbergantungan, wala dalam bahasa Arab itu kepada Allah. Sebab biasa loyalty kita itu menyandar kita ke seni. Kalau dalam ilmu politik sandarnya siapa orang berkuasa besar untuk election tahun tu ni yang kuasa lebih besar. Yang bersandar ke siapa? Itu wala. Kita diajar di dalam beragama, surah Al-Baqarah 200 lebih tu. Allahu waliyul lazina amanu. Itu jadi zikir.
jadi zikir pagi petang. Allahu waliyul lazina amanu itu. Allah pelindung bagi orang-orang yang beriman. Ayat ini saya gunakan untuk ngetis pensyarah saya. Bukan ngetis apa, neguk sikit. Baru semester 1 neguk pensyarah. Waktu ya kes Saudi minta tolong dengan tentera Amerika. Saya nanya, ni ayat-ayat tu. Bahasa kita lah. Ayat-ayat. Ayat apa ada? Allahu waliyul lazina amanu. Allah pelindung bagi orang-orang beriman. Tapi sikap kita, saya madah, kita menggantikan kalimat ini secara sikap. Apa dia? Mereka waliul lazina amanu. Mereka pelindung bagi orang-orang yang beriman. Cara saya dah tahu dah. Kelakar politik Ustaz tu. Baru sem satu. Lah saya madah apa? Azal siasi itu politik. Jadi kita tidak dapat kata apa. Tapi itu kan wala. Allah minta kita berlindung sesama orang beriman. Tapi kenapa berlindung dengan orang kafir? Walaupun dalam siri-siri Nabi ada satu bab Nabi itu minta tolong kepada persenjataan kafir musyrikin. Ada dalam siri-siri akhir riwayat beliau. Sehingga para ulama sirah mengatakan termasuk Syed Ramadan Al-Muti boleh saja minta tolong di sudut persenjataan kepada orang kafir. Tapi bukan menentukan ketentuan bahawa kita itu sepenuhnya. Bahawa waktu itu heran juga. Orang kafir pun apa hal Nabi Muhammad minta tolong, rupanya minta senjata. Itu dibenarkan. Okey. Saya lupa apa nama perang. Tetapi akhir-akhir saya mengajar 11 perang utama. Daripada 80 lebih siri peperangan, 21 Nabi mengemandoi 11 perang besar. Okay. Yang lain kadang-kadang perjanjian, sik jadi, perdamaian. Gitu. Tapi termasuk disebut Ghazwah. Bahasa Arab itu Ghazwah. Ghazwah itu Nabi ikut. Okay. Disebut Ghazwah itu Ghazwah Badar, Ghazwah Uhud itu. Boleh sebut Ghazwah. Ada nanti dia perjanjian. Hudaibiyah, perjanjian. Piagam Madinah, perjanjian. Di awal-awal lagi, Aqabah 1, Aqabah 2. Sebab itu bagi saya, Aqabah 1, Aqabah 2, Piagam Madinah, Hudaibiyah, asas yang diambil oleh PM kita. Untuk Madani, kalau saya lah. Dia mesti ngambil di sini. Sebab ketika dah Hudaibiyah dengan Madaniyah, negara Madinah didirikan. Tapi ada 4 golongan nak. Yahudi, Nasrani, musyrikin, sahabat. Macam ni Rasulullah ngatur yang di Madinah. Itulah piagam Madinah dan juga perjanjian Hudaibiyah. Kalau bahasa pensyarah saya, MOU. Memorandum of Understanding Hudaibiyah. Dia kata hebat juga orang itu tu. Tapi bila saya dengar titlenya, Master dalam Perundangan. Wajarlah kelakar. Jadi semua dasar itu sudah Rasulullah letakkan di situ. Dasar negara. Bahasa kita apa? Perlembagaan. Cuma waktu itu ada kritikan mengatakan, kalau nak ikut model ini, kita susah. Antaranya apa? Ya memang waktu itu sahabat mengungguli dengan 3 golongan yang lain. Sebab memang mereka cukup istimewa. Sahabat Nabi, mereka radhiyallahu anhu. Yahudi segat. Sebab itu mereka jadi munafik. Takut dengan sahabat Nabi. Kita sekarang minta maaf kalau kita orang Islam. Adakah kita disegani orang? Disebut khairul ummah? Bila cek di penjara siapa paling banyak? Cek di serenti siapa paling banyak? Cek fakir miskin siapa paling banyak? Kalau kes anak luar nikah, saya kritik. Saya sih peduli. Profesor yang madah tu, dia dapat. Saya ada alasan saya sendiri. Orang kita anak luar nikah Habib, aib.
Bangsa lain, dia ada aib nak. Si melapor pun dia ada hal. Tak? Saya ada masalah tak? Orang Islam masalah. Kita dapat bujuk bukti. Oh, bin binti aku yang bolah anak. Si dapat. Luar nikah, si dapat. Tetap anak luar. Tapi bagi bangsa lain, nothing. Nak ada yang awak utainya. Kan? Nak ada yang awak. Ada masalah. Apalagi kalau yang dulu-dulu ada namanya apa? Bahasa kampung apa? Bahasa kampung gagap atau apa istilahnya? Boleh gagak anak daga diwilit ngayam. Nah. Okay. Kita tidak nganok lah istilahnya. Si nganok lah. Maksud saya budaya. Melayu siapa? Musmunjan lagi keras. Musmunjan lagi keras. Tahun 80-an, 70-an keras. Bertemu perempuan lelaki di gaya, tekan salah, tangkap basah, nikah. Ha, kan? Dahsyat nak? Semenjak dahsyat. Seorang beli minyak gas, seorang beli gula dekat Maghrib, bertemu sama-sama. Ditemu oleh, kata Pak Imam. Oh, dan dua malam tadi bertemu apa dulu? Tekan salah, dan dua. Lalu tekan salah, esok nikah. Lalu tunggu nikah, budak malamnya nikah terus. Tekan salah. Tu. Bunyinya jahit apa tak? Tangkap basah tak? Bunyinya jahit. Pada si ada apa? Gimana saya betulnya gas di tangan. Betulnya gas. Dan dua si tahu. Seorang buat gula dah. Dekat Maghrib nak malah air. Minyak gas saya ada. Bertemu lah sama sekolah dah. Lalu tunggu nikah. Bawa dulu. Namanya dipadu itu biasa. Itu yang kata 60, 70 itu jarang bergerik. Jarang bergerik. Banyak dipadu. Kita sama tunggal dia ajaklah. Walaupun di mutakhir saya kritik untuk jodoh sebaiknya tidak keluarga terdekat. Itu hadis. Bahasa padu tu. Boleh saja padu sih salah. Untuk sekufu. Tapi terlalu dekat macam kita bertunggal itu tidak digalakkan. Cik tahu kajian sains ada. Saya tinggal cerita ya. Isti'anah minta tolong itu kita nak menduduk posisi. Sebab nanti bersandar, berlindung, bergantung. Bahasa tauhid itu wala, loyalty. Nah itu di awal-awal itu Allah beritahu ya ayyuhallazina amanu ista'inu. Minta tolonglah. Tapi Allah guna sarana ada dua untuk kita minta tolong. Sabar solat. Saya pun heran, kena sabar dulu. Oh. Pak sabar itu paling sukar. Ada di ayat lain, sabar hingga akhir. Surah Wal-As. Tapi ini sabar hingga dulu. Sabar itu kondisi kejiwaan. Itu kalau untuk umat Nabi Muhammad menghadapi Yahudi, ini penting. Menghadapi tingkah Yahudi itu, mesti sabar. Ada yang nanya, Sayyidina Umar sabarkah? Sabar, sebabnya disabar oleh Nabi. Mudah kita bayangkan. Nasi ada gudi pakai kah palak Yahudi. Rasulullah kata ketek aja. Uhud, you balik perang 300 palak ya. Itu kan pernah terjadi di Borneo nak. Apa? Perkelahian antara Madura nak. Masa hidup kawan saya itu. 2-3 gudi sih cukup. Gumpul palak. Dahsyat eh. Okay. Start Roslat. Sekarang ambil sambas. Gumpul palak sih. Itu palak sampah. Tapi dia kayak mayat jenazah. Masalahnya orang Islam. Macam ni hukum lagi saya tahu lah. Badan lain, palak lain macam ni nak mandi. Macam ni hukum. Dia tanya dengan Pak Imam kita lah. Dah pengalaman. Ditangkap oleh boyak. Badan dapat, kaki sok bawa dapat. Itu dah dikubur. Ni raya. Pak Imam kita tahulah ilmu ya. Okey. Gurunya Ustaz Sabang. Okey. Ini isti'anah, loyalty. Kejiwaan itu sendiri. Menghadapi segala sesuatu itu, wala mesti jelas. Isti'anah. Itu yang pertama. Okay. Yang kedua, sarana digunakan adalah sabar.
menghadapi segalanya. Sabar dalam 3 hal. Imam Nawawi dalam Ridaus Salihin menjelaskan itu. Sabar dalam taat. Oh, berat. Bahasa kita apa? Konsisten, istiqamah. Pergi ke suruh. Berjelis macam ni. Nak konsisten. Bukan senang. Okay. Yang dah biasa puasa, Senin Khamis. Sebulan 3 kali. Yang dah biasa tahajud, yang dah biasa Quran. Untuk istiqamah. Allazina yaqulu rabbunallah sumastaqamu. Orang yang mengatakan Tuhan aku adalah Allah, sumastaqamu, untuk istiqamah ya Allah. Sebab pun malas-malas saya pun itu, saya ingat kata guru itu. Nak turun ngajar, palak penin. Kenderaan berolah. Kata, selagi dapat jalan, jalan, kata guru. Kelaknya baik, sembuh. Waktu yang kita nak, ada masa kita tu kata orang, down. Letih nyawa, nak tunggu depan-depan. Tak masalah macam-macam, tapi turun aja. Nanti intan surullah yang surga. Allah uji tahap kita di sini. Okay. Wa yusabbit aqdamakum, ayat tu sebagai motivasi kepada orang. Allah akan kukuhkan kakimu. Itu banyak penafsiran. Wa yusabbit aqdamakum. Intan surullah hal surga. Jika kamu bantu agama Allah, Allah akan tolong. Itu saya selut dengan Ustaz Azman. Okay. Nak buka maha tahfiz. Kita nak bikin gaji ni pun pening palak. Dia bikin macam ni, makan nak biang. Kena. Itu kami kalau kalangan sama ustaz itu. Ustaz Azman, Syekhuna. Kita selut. Kita kan makan gaji. Yang diraya nak gaji diri pun. Lepas tu kehebatan orang bisnes tu apa? Dengan orang makan gaji. Diraya nak berhidup. Kita terima gaji bulan-bulan, confirm tak? Ada bulan depan 25. Walaupun yang segat-segat hidup tu, tahu terima 25. 24 ucok ATM. Ni dah dia nak ATM. Buka kau untuk 24. ATM pada dengan nak. Bukan nak muka si cukup lah. Lepas itu merasa masih nunggu hujung bulan, confirm si cukup. Nunggu hujung bulan tu, si cukup orang. Menurut dah si fikir hujung bulan, ya dah cukup pernah. Terima nak terima je si alik. Bila terima mungkin tidak bencin bisin lalu tunggu lu emoji nak. Ya tu berdakdut berkokek kena terima bencin. Si cukup lah. Okay. Jadi isti'anah ini penting ketika Nabi berhadapan dengan golongan-golongan yang Yahudi, Nasrani, musyrikin. Jadi di sini kalau untuk Nabi Muhammad, untuk umatnya kita itu, wala itu yang pertama, sarana digunakan sabar. Sebab di penghujung ayat nanti Allah madah ma'iyah itu apa adalah innallaha ma'as sabir. Allah bersama orang yang sabar. Bayangkan. Tapi paling sulit tak? Sulit. Apalagi dalam kondisi kita berkuasa, boleh melakukan apa-apa. Okay? Saatnya kita diuji. Okay? Kita ada kuasa, aku boleh aja jatuhkan kau. Tapi aku si mau, di situ kesabaran. Teruji. Tiap kita itu kena. Namanya tribulusi kalau bahasa moden. Okay? Tribulusi. Bahasa Quran, ibtila, mehna, imtihan. Surah Al-Mulk. Okay? Allazi halakal mauta wal haya liyabluwakum. Itu ibtila. Nabi Sulaiman kena ya. Hadza min fadli rabbi liyabluwani. Ini kurniaan Tuhanku untuk menguji aku. Cuma ujian itu boleh dalam bentuk dua. Ingat itu jangan lupa kita. Boleh dalam bentuk senang dan boleh dalam bentuk susah. Hati-hati. Fir'aun diuji bentuk senang. Nabi Ayub diuji dalam bentuk susah. Ingat, Nabi Ayub 3B, buruk, berulat, berbau.
Lastnya minta, ya Allah jangan kau ambil lidahku sebab ni untuk menyebutmu. Badan dah berbau, berulat. Tanaman ternakan habis. Isteri lari, anak lari. Ingat saya ngulang kalimatnya. Bahasa Jawa, ludes ampes. Saya pun sih tahu. Guru madah kedai. Bahasa Cina, cak boliau. Sapu habis. Ludes ampes. Saya lagi. Tapi Allah nak beri balik. Allah sedang uji dia. Tapi lain ujian Nabi Sulaiman tadi nak. Nabi Sulaiman, 4. Nabi, raja, berkuasa, berilmu. Karenanya faham itu dari Allah, hadza min fadli rabbi. Itu daripada Allah. Lihat luar ni untuk menguji aku. Jadi 2 bentuk ujian yang datang dengan kita. Supaya nanti kita berharap menghadapi ini, solusinya dikata oleh Allah, sabar saja. Sebab kita manusia disebut dalam satu hadis itu, kita itu bersifat istijal. Istijal itu mudah tergesa-gesa, terburu-buru. Bahasa moden itu, Allah tahu momen untuk kita. Okay? So itu kita madah dengan anak, sibuk dulu kau, baru dia jahannam, mau Harley Davidson. Bapak lebih tahu, bahasa kita nak, kau nak angkat Harley aja pun si terkabir. Mau Harley Davidson. Tak. Sebabnya ada momen, ada masa kau kelak pakai Harley Davidson. Sibuk macam nak biak dari jahannam. Saya tu pun mau beri kita Harley Davidson. Dia kan nak angkat. Belajar benar ilmu silat nak angkat Harley Davidson. Sibuk Harley Davidson, demak aja nak. Sebab dulu saya diberi pakai 4 bulan skuter. Senang semua di situ aja. Okay, skuter mula keluar tu. 4 bulan saya pakai skuter. Skuter nyerebah sikit saya mesti dapat angkat. Nak berat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tahu kemampuan kita. Itu kena macam-macam Ustaz Subini. Boleh berilah terlalu kaya, terlalu berkuasa. Semua orang nak dibus ni kelak. Susah je. Allah sih beri. Ada sebab Allah sih beri. Saya pernah jumpa seorang hamba Allah. Tangan cacat, bukan ganuk. Tapi sombongnya si habis. Kelakar meninggi. Memang dah punya si diberi cacat ya, mungkin lebih teruk. Itu kadang-kadang Allah beri sesuatu dengan kita itu, kadar kemampuan. Kita beri dengan anak. Itu kenapa? Dia tahu kau belum level kau. Dia beri ilmu taes. Umur 17 tahun, semua orang nak ditaes. Belum dapat diberi. Tunggu kelak. 40, 50 ya. Kalau dah bapak orang dah. Orang tua-tua dulu cerita. Naik dapat diturun benda ya. Nah juga. Member nampak Neo 3 hari. Neo mati. Dan ni nak diturun. Yang nanggap perangai anak. Sikit-sikit nak tumbuk. Sikit-sikit nak bertumbuk. Ni apa diberi? Ada semua orang layu entah mana. Begitu juga Allah SWT untuk kita. Bukan saya nak menyamakan Allah. Perumpamaan. Sabar itu sebagai solusi bila menghadapi sesuatu. Menghadapi traffic light. Sabar berapa minit aja. Tapi mesti sabar apa risiko? Lantak. Accident. Kita ingat Allahyarham almarhum Ustaz Saudi tu. Pesan kita. Kita tu di kuningnya lah pecut. Dengan segala alasan angin, ukuran secara geometri. Dengan segala kelajuan, kita nak alasan dengan polis nak. Pada kuning juga kita standby nak berhenti. Bukan standby pecut. Orang lain isi lah saya pun. Isi Allah pecut. Okay. Baik itu ketika ada larangan, ada tegahan, ada anjuran di dalam agama, ada sebabnya. Allah madahya haram, adalah sebabnya. Allah madahya sunat, Allah madahya mubah, Allah madahya, adalah sebabnya. Saya dah haram sikit, risiko. Itu yang di viral tu ada.
Air liur anjing dengan air liur kucing yang di viral. Baru kini tu kita nemu dah. Kenapa fikih untuk menyelesaikan masalah anjing lain, masalah kucing lain? Kena kita pun terfikir juga. Bermakna Rasulullah dari sudut saintifiknya dulu tinggi ke? Untuk air liur anjing itu tanah. Padahal kita ada Axion dah. Axion harga 7 ringgit lebih dah. Dah. Muka saya tu. Muka B40. Cari ni pencuci paling murah. Takat tu yang murah saya cari ilmu di kucing lah. DIY aja. 4 ringgit 10 sen. Tak usah. Kita beli di ekor nak kecil. Kira balik mahal juga. Kusi je bodoh matematik. Ada je ngira. Kenapa sih pakai Axion? Axion mahal. Mahal lah. Tapi kenapa pakai tanah? Baru ditemukan. Pada yang ada pada tanah itu boleh menghapuskan itu. Nah, baru nanti cerita. Adakah kita terlalu jijik dengan anjing? Tidak juga. Jilatannya. Itu yang bahasa kita si ada ampun. Si ada maaf. Soal jilatan. Kalau lagi setelahkah berlanggar, ada solusi je. Jilatan ada juga solusi, tapi kan kenapa kita disuruh menjadi peliharaan di dalam rumah? Ya di luar rumah. Adakah kita terus memusuhi anjing? Tidak. Hadis nanti cerita tentang seorang wanita pelacur tentang anjing. Beri minum. Maka ihsan kita dah ditetap secara umum oleh Allah SWT melalui ayat dan hadis Nabi. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai. Allah juga kita itu berlaku ihsan kepada siapa saja. Walaupun berbeza akidah, berbeza bangsa, ihsan tetap. Itu cakap tentang Islam itu selamat dan sejahtera. Kita ada bagaimana bersikap dengan jiran kafir. Itu ada aturannya. Agama lain saya ada aturan macam tu. 2-3 hari lepas saya ngajar. Kita dalam Islam fikih ya. Fikih kita canggih. Ini ada ilmu lain. Bangsa lain ngajar macam ni nak mendeteksi kentut. Ini ada agama lain mana. Nak ngecek kentut, scan kentut. Orang Islam je ada. Dibahas besar panjang. 3 cara untuk scan kentut. Yang pertama, rasa. Yang kedua, bunyi. Yang ketiga, bau. Dia ada. Fikir bahas. Aku rasa-rasa tak Ustaz. Tunggu dulu. Macam ni scannya. Mun rasa ragu tinggi. Wuduk. Di bawah kambuh tu wadah. Aku rasa nak kentut macam ni tengok. Si bawah nanya orang. Orang jemaah semua ditanya. Sampai sab ke depan ditanya. Aku rasa nak berkentut Pak Imam ni raya dia. Solusi dia aja kita lah. Pun rasa was dia tinggi. Wuduk aja. Tiba ragu gila habis jemaah semua ditanya. Kita ada yang kedua lagi. Scan kedua. Apa? Bunyi. Bunyi pun dia masih jadi persoalan. Mungkin beg berbunyi. Mungkin tali pinggang berbunyi nak. Mungkin bersereda tak ada bunyi kentut nak. Okay. Kita ada scan ketiga. Bau. Tapi jangan kita scan terlalu hebat gila. Habis semua orang dicium. Dan cium bau kentut kutik. Banyak semua. Tapi kaedah Islam itu. Ini fikir. Air. Air ada 4 atau 5 scan nak. Scan pertama apa? Warna. Kedua, bau. Ketiga, rasa. Yang keempat, kadar. Yang kelima, sifat. Dia ada agama lain boleh scan air. Sebab itu kita ada dalam fikir, musammas. Mun air kena matahari ni kaya. Kita ada air suci dan mensucikan. Dia kata hebat agama kita. Itu bila bab fikir itu, cuma kata, nak tu diamalkan di Jepun, si diamal di kita. Diamal di negara lain, si diamal negeri kita. Apa? Fikih itu senang aja. Bersih, suci, selamat. Itu fikih, kesimpulan keseluruhan fikih.
Sebab dia menyangkut soal berhubung dengan Allah. Ni kan kalau si bersuci, kita ada besar, ada kecil. Untuk berhadapan dengan Allah. Kita si boleh main palit aja. Palit dengan tisu dah. Oh, semayang. Ini dapat. Si boleh pun. Menjawab kasar senang. Abang saya jawab tu. Apa hal orang semayang belakang naik atas? Maka saya tahu Tuhan, saya punya belakang bersih. Bukan lap pakai kain. Jawab rangkak. Okay. Isti'anah, mohon tolong kepada Allah SWT. Sabar. Sabar pertama, sabar dalam taat. Sabar kedua, anil ma'asi, menjauh diri daripada maksiat. Ini kata Imam Nawawi. Dan beberapa ulama lain sepakat itu tentang pendefinisian dan pembagian sabar itu. Kita boleh dalam taat, sabar dalam taat. Tapi sabar dari maksiat, memang dah over di depan. Pok confirm ya, ketam keluar ya. Pok si. Betul ya, kena sabar benar. Kita sedang puasa, ya Allah. Kita sedang puasa dah pukul 2, pukul 3. Parking dekat 1. Keluar air dekat pagi. Macam air kola tangga. Minum si. Pecah si. Air juga keluar macam air kola. Benar juga. Mana nama mata kita tu. Nafsu kita tinggi. Sabar dalam taat, sabar daripada maksiat. Sabar menghadapi ujian. Yang tadi ujian ada 2. Boleh senang, boleh susah. Orang mudah lupa disenang. Sebab itu berdoa, kata Allah, kata Nabi. Jangan hanya dalam kondisi kita susah. Kita dah senang pun tetap berdoa. Ya Allah, tetapkan hatiku kepada din-Mu. Okay. Supaya sentiasa untuk taat kepadamu. Okay. Bab untuk taat dan untuk meninggal maksiat dia beza. Ada orang diuji itu, mun dengan pangkat lepas, dengan duit lepas, dengan puji si lepas. Ya, saya dipuji sikit. Lalu turun bang dia kopi. Ada juga yang sabar tangga orang yang mau nak melawan takaburnya. Aku tadi jala sekali tikam dapat sekilo. Dia sakit hati dengar. Ada orang jenis kedai ya. Depan mata saya pernah jumpa ada. Tapi cerita lain lah, cerita sikit lagi. Jadi cerita pertama tanya ada apa? Aku dengan lubak karaya nangkap belakang boyak aja. Katna dua beldi udang. Ni ada main jala, saya ada main jala, angkat belakang boyak. Jadi orang sibuk kalah dah. Tapi pernah waktu ya saya bersama dengan tidak ngetok kayu di Bintawak. Ada Iban dari Betung. Iban dari lain cerita ada bagus tikus, membuat makan. Kawan aku makan tikus tangga terus makan. Kini ya jangan ambil anak tikus tu. Cari anak tikus. Pedak nuannya dah tahu. Berapa ekornya? Terus makan. Anak tikus. Ya Allah, pemadam. Ini seorang tu nak cepat dengar juga. Takkan seorang juga kita apang dah tu kan. Siapa dikacau telinganya bila madah lambat gila drive nak. Tu lambat gila tu, pecut je. Sejam lebih seraman kucingnya. Tanya orang berpengalaman di belakang tu. Seri aman, boleh ngembak ninja sejam lebih kucing. Ni raya jalan. Tanya orang belakang tu dia tahu. Sebab saya pun pernah kena juga. Berkokot entah meh. Gih kemana? Apa dipotong oleh kancil? Wah, pengin telinga ustaz tu mana? Kita dalam macam biar entah meh. Ya, macam biar jangan dicabar kita. Kadang ada orang besar-besar berpangkat. Driver di main-mainan dah tu. Apa nama tu? Berebut tu lah. Oh, lepas ya jantung terguguk lepas ya. Jadi ada jenis orang diuji di sia. Kita berbagai bentuk macam ujian. Mungkin kita sik jatuh di pangkat, jatuh di wanita. Mungkin wanita sik jatuh di pujian. Pujian mungkin sik jatuh
mula ditawar yang lain-lainnya. Sebab itu Rasulullah dalam kehidupannya ditawar berbagai perkara. Nak beritahu untuk umat, kamu akan menghadapi itu. Liyabluwakum, akan diuji. Dah bangun pagi aja dah diuji. Tinggal si tilap, tinggal si gulin. Tinggal si selimut. Tinggal si bantal. Pagi dah diuji dah. Nanti besar Allah kah atau selimut, gulin, bantal atau gulin hidup sebelah. Pandai pegang juga, mau dipegang. Ini ujian. Sebab itu, kalau kita berjaya daripada situ, sabar itu adalah salah satu alternatif, solusi. Jadi Allah bagi solusi. Solusi yang seterusnya adalah solat. Ya, tentu solat yang, kalau di ayat yang lain itu solat yang khasyi'in. Ayat-ayat solat itu sendiri menjadi suatu sadaran yang cukup istimewa, pegangan yang istimewa bila kita menggabungkan kalimat-kalimatnya. Contoh, Al-Baqarah, At-Taha, solat menyebabkan orang sampai kepada ingat dengan Allah, bukan saja di masjid, di luar. Tetap ingat dengan Allah, maka solatnya mencapai tahap objektif. Aqimus solat li zikri. Dirikanlah solat untuk mengingatiku. Yang kedua, solat mampu mencegahnya daripada fasyak dan mungkar. Okay? Musmayang juga masih nyelin body, masih ngipak body, itu something. Belum mampu mencegah daripada fasyak dan mungkar. Yang ketiga, nanti solatnya harus solat yang berkualiti. Yang ini solat yang berkualiti. Allazina hum fi solatihim khasyi'un. Orang kalau dah berkualiti solat, solat itu dah jadi kehidupannya. Apa-apa gerak kehidupannya terkendali dan terkondisi. Yang keempat, solat manage hidupnya. Masih dalam surah Mu'minun. Allazina hum ala salawatihim yuhafizun. Orang yang memelihara solatnya. Kebanyakan yang membahas ayat ini, time management, orang checkpoint adalah solat. Dalam 24 waktu, kondisi di situ, 5 waktu kita semayang. Mun manage semayangnya dah bagus, insyaAllah. Baik itu, azan, checkpoint. Baik itu saya malu. Malu kenapa? Buka ustaz, datang masbuk. Paham ayat nak? Saya lebih teruk daripada orang yang saya tahu. Muka ustaz, datang masbuk aja. Itu time minute. Orang yang memelihara solatnya. Tadi solat yang berkualiti. Tadi solat yang mencegah daripada fasyak dan mungkar. Solat yang mengikat, mengeratnya dengan Allah. Ini kaya. Itu Cina yang ambil pekerja Muslim, tahu benda tu, memangnya dia suruh sikit bilit. Ini jam semayang, wah. Semayang. Si takut beri dia kunci katanya. Bila dia solat, dia akan amanah. Bila solat, dia akan jujur. Dia si bingung. Solat kunci. Sebab itu kita wadah selalu kita kelakar dengan dak gangster apa dan semua. Oh gini-gini semayang. Masih juga nutup perangai itu. Semayang. Semayang solusi. Mungkin gini itu ke sini akan bagus. Akan terjaga. Akan terpelihara. Jahit-jahit gini pun semayang. Dan cari laki macam aja. Cari bini macam aja. Yang semayang. Cik bakal menantu supaya jadi anak antu. Semayang. Dan dia nak tes ustaz. Itu seterang waktu nak minang. Kau nak ambil anak darah aku. Kau nanya dulu. Orang semua dengar lah. Kau ambil sih. Tu nanya ambil sih. Tanya soalan kedua. Jaga sih kesuruh masjid berjemaah. Ni kan muka saya pernah pergi awak pun. Ni muka kau. Kau pergi kesuruh ikut bapak mentua aja. Mesti ada bapak mentua. Saya pergi kesuruh. Lepas itu kadang-kadang dalam niat itu apa? Usalli fardal maghribi salah rakaatin adaan makmuman lil mertua. Kerana mertua. Sah sembahyang? Sah. Tapi niat sah? Salah. Sedang diperbaiki insya-Allah. Okay. Itu mari untuk kita bersama. Lepas itu Allah meletakkan kondisi
Okay. Solusi menghadapi ini. Rasulullah berhadapan dengan Yahudi Nasrani. Kena berbekal sabar. Hubungan dengan Allah kena di akhirat. Solat. Bila erat dengan Allah, karakter terbentuk. Solusi diberi, alternatif. Mau menghadapi Yahudi itu, ya Allah. Saya cuba nak connect ayat ini dengan masih perangi Yahudi. Nabi berhadapan dengan 3 anak. Walaupun semuanya 4. Sahabat. Sahabat sami'na wa ta'na. Yahudi, duit dalam daging. Musyrikin, yang sentiasa mengintai cari kesalahan untuk membantai umat Islam. Nasrani, dalam kesesatan. Jadi ini nak berhadapan dengan ini. Allah membekalkan untuk kita sebab ayat ini panggil ya ayyuhallazina amanu ista'inu bisabri wassalah wa innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang yang sabar. Baik itu Allah tetap memberi solusi untuk kita menghadapi, tapi perbaiki hubungan kita dengan Allah. Ya, solat itu sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Akan datang kita akan masuk 154. Kita tangguh dulu majlis. Subhanakallah. Wal asri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.